Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita sambung pengajian kita dalam matan Ajurumiyah pada babu listithnai. Okey. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma inni tabarra'tu min hawli wa quwwati wa 'ilmi wa lajatu ila hawlika wa quwwatika wa 'ilmika ya dzal quwwatil matin. Qala musannif rahimahullahu wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi wa 'ulumika wa 'ulumi sayyidi shalihin fi ad-dharain amil an qala babu listithnai. Okey, jadi listithna seperti yang sedia maklum, maksud dia ialah pengecualian. Okay. Pengecualian. Babul istisna maksudnya dia memberi makna kecuali dengan sebab alat-alat dia lah. Ada tulis istisna kan. Okay. Sebelum saya bacakan topik ni, saya akan beri brainstorming dulu. Okay. First ialah dalam istisna ni, dia mestilah dia ada rukun. Okey, dia ada rukun untuk yang di mana bila sempurna rukun tu baru datang hukum mansub tersebut. Jadi rukun dia apa? Rukun istisna dia mesti ada tiga perkara, iaitu satu ada tulis istisna. Okey. Kedua mesti kena ada mustasna. Kemudian yang ke ni kedua ketiga mesti ada mustasna minhu. Okey. Jadi insya-Allah nanti kita kenal pasti apakah tiga-tiga benda ni. Alright. Okey, itu satu. Satu lagi ataupun kita kenali pasti dulu apa dia ada tulis istisna ni. Okey, jadi ada tulis istisna. Ada tulis istisna ialah alat untuk kita guna lafaz kod kecuali tersebut. Jadi ada tulis istisna ni ada tiga bahagian. Okey, satu yang huruf iaitu illa sahajalah. Illa. Kemudian isim iaitu ghaira, siwa. Kita boleh baca tiga, siwa, suwa ataupun satu lagi sawa. Okey, kemudian satu lagi apa ni? Dia boleh jadi huruf dan dia boleh juga jadi fa'il. Iaitu apa? Mereka ni ialah ada, khala, hasha. Okey, jadi ada, khala, hasha ni dia boleh jadi fa'il madhi. Okey, kalau dia jadi fa'il madhi selepas dia jadi maf'ulun bihi. Kalau dia jadi huruf jar, jadi selepas dia akan jadi isim majrur. Bergantung kepada apa ni lah, i'rab yang kita nak pakai. Alright. Habis. Kemudian mustasna. Mustasna contoh mustasna ialah benda yang dikecualikan daripada grup tersebut. Okey, contoh macam qoma, al-qawmu, illa zaidan. Nampak ke? Saya buat bawah sikit. Qoma, al-qawmu, illa zaidan. Okay. Telah berdiri oleh satu kaum melainkan Zaid sahaja. Alright. Jadi istilah dalam ni, okay, kita buat warna lain. Hijau. Okay. Jadi first untuk cukup syarat arkana istisna ialah mestilah first kali kena ada adat istisna. Okay. Jadi adat istisna ada kat sini. Kemudian mustasna. Mustasna ialah manusia ataupun sesuatu objek yang telah kecuali daripada satu grup tersebut, iaitu Zaid lah. Jadi Zaid kat sini ialah sebagai berperanan sebagai mustasna, manusia yang telah dikecualikan daripada grup kaum tersebut. Okay. Kemudian yang ketiga mestilah kena ada mustasna minhu. Alright. Ini mustasna minhu ialah siapa? Al-qawmu. Satu grup yang dikecualikan daripadanya. Okay. Itu kata mustasna minhu. Perkara yang dikecualikan daripada grup tersebut. Okay. Hu kembali kepada alif lam. Alright, alif lam dengan maksud allazi. Okay. Allazi
asal mustasna ila alladhi ustusniya. Okay. Okay, tak apa. Ini tak payah cerita. Alright, so al-qawmu ialah dia berperanan sebagai mustasna minhu. Alright. So, sekiranya dah cukup syarat, cukup rukun arkan penulis tisna, iaitu satu, dia ada mustasna minhu. Okay. Lepas tu ada tisna pun ada, mustasna pun ada. So, ketahuilah Zaidah ni kita yang erok sebagai mustasna. Alright. Mansub bil fathah mudhahira. Okay. Liannahu simufraud. Habis. So, Zaidah ni lulus untuk jadi mustasna. Kemudian, kalau kita nak irab, ada tulis tisna. illa ada tulis tisna mabni ala sukun. Habis. Qawmu, irab macam biasalah. Fa'il kepada qawmah. Okay, jadi kita dah kenal pasti rukun istisna, kita dah kenal pasti ada tulis istisna. Okay, satu lagi saya akan terangkan ialah tentang kalam tersebut. Maksudnya, keadaan manakah akan berlakunya kunya istisna, maksudnya kalam apa yang boleh jadi istisna. Alright. Okay, jadi jenis-jenis percakapan ataupun satu ayat dalam istisna ni dia ada tiga bahagian. Okay, jadi dia kata al-kalamu. Okay, untuk maksudnya tempat mana je akan berlaku istisna yang mansub ni. Okay, jadi kalam dalam percakapan ialah satu, nama dia taman mujaban. Okay. Dia ada tiga. Satu lagi taman. Okay. Sama ada kita boleh sebut ghairu mujabin ataupun kita nak sebut taman manfiyan. Okay. Satu lagi naqisan. Alright. Apakah mereka ini? Jadi istilah dia ialah bila dia sebut taman, bila saya sebut taman sempurna, maksudnya ada cukup rukun-rukun apa? Rukun-rukun istisna tersebut. Alright? Cukup rukun tu apa? Iaitu ada apa? Ada adatul istisna. Adatul istisna yang illa tu lah. Lepas tu yang kedua ada mustasna. Okay. Ketiga ada mustasna minhu. Okay. Jadi bila dia sebut bila dia sebut taman, maksudnya cukup tiga rukun ni. Lengkap. Okay. Lepas tu bila dia explain mujaban. Mujaban kat sini ialah positif. Maksudnya percakapan yang positif. Tidak ada ayat nafi. Okay. Maksudnya ayat dia tidak ada perkataan nafi lah, nafi makna ingkar ataupun larangan, contoh tidak kan. Dia tidak memiliki perkataan ni lah. Maksudnya ayat dia macam qawma, qawmu illa zaidan. Okay. Dekat dalam ayat ni, dalam ruang ayat ni tidak ada perkataan nafi lah ni, tak ada. Ataupun ma pun tak ada. Ma dengan makna tidak. Okay, jadi bila mana hukum, bila mana taman mujaban, okay, dia akan mengeluarkan hukum apa? Dekat sini dia akan terhasilnya hukum mustasna. Mustasna mansub. Okay, satu hukum saja akan muncul. Alright, lepas tu sekiranya berlaku keadaan yang kedua ni. Keadaan kedua ialah yang di mana dia tam. Bila disebut tam, maksudnya cukup tiga rukun ni, satu, dua, tiga ni. Cumanya dia ghairu mujabin, dia tidak positif. Maksudnya ayat dia manfian, ada ayat nafi. Maksudnya ayat dia negatif. Okay. Negatif maksudnya ada huruf ma, ada ma yang dengan maksud tidak ataupun ada la. Contohnya macam ma tidak, qawma berdiri, al-qawmu oleh kaum, illa melainkan. Jadi ada tulis tisna ada. Okay. Lepas tu mustasna minhu pun ada.
Mustasna ada. Lepas tu dia ada satu lagi, Ma, iaitu Nafi. Dia ada ayat Nafi. Maksudnya ayat ayat kalam ini ghairu mujabin, dia tidak positif. Maksudnya ayat negatif, ada Ma lah kan. Okay, bila keadaan ada Ma tersebut, ada Nafi depan dia, tak kisahlah Ma ke La ke ataupun La dengan mana jangan kan. Okay, jadi Zaid ni dia akan datang dua hukum. Alright, untuk yang kategori taman ghairu mujabin ataupun taman manfiyah ni, dia akan dua hukum, iaitu sama ada kita nak erok sebagai mustasna mansub yang macam ni, mustasna mansub fathah isim mufrad tu. Okay, kira kita boleh baca Zaidan. Alright, tu satu lagi kita boleh erok sebagai badal. Okay, badal kepada mustasna adalah kiranya kaumu ni jadi mubdal minhu. Kita erok sebagai, okay, jadi bila disebut badal, kaumu ialah marfu, betul tak? Sebab dia fa'il kepada koma. Alright, so kita boleh baca Zaidun. Badal, hukum dia marfu, sebab badal kan dia akan ikut hukum sebelum, iaitu kaumu. Alright, kaumu tu mubdal minhu, marfu bi dhamma li'anna usumufrad. So jadi untuk yang kategori ini yang pertama, kategori yang kedua ni, dia akan mendatangkan dua hukum. Ni dia. Ni satu, kita boleh erok sebagai mustasna mansub. Ataupun yang kedua, kita erok sebagai badal. Marfu kan bergantung kepada hukum sebelum lah. Kalau sebelum dia tu rafu', dia akan ikut rafu'. Kalau sebelum dia nasab, dia ikut nasab. Ataupun jar, akan ikut hukum jar. Kemudian yang ketiga, naqis. Okay, naqis ni ialah yang di mana tak cukup kub rukun ni, tiga ni, dia tidak ada apa, dia tidak ada mustasna minhu. Yang ni dia padam. Maksudnya ayat dia tu tidak memiliki mustasna minhu, dia terpadam ataupun tidak diceritakan, tak ada. Mustasna minhu tu ialah yang kaumu tu lah, grup yang dikecualikan. Okay, contohnya macam okay, naqis ni dia mesti kena ada nafi. Okay, naqis ni dia kena mesti ada huruf nafi lah, nafi ataupun nahi. Contohnya macam ma qama illa ha. Okay, so jadi kita tengok analisis dulu punya rukun. Alright, so ada tulis-tulis nak ada. Okay, lepas tu mustasna pun ada. Okay, kemudian mustasna kat sini, dia bukan maksud mustasna mansub ni. Dia maksudkan manusia yang dikecualikan daripada grup tu. Okay, cuma je kalau yang mustasna masuk kat sini ialah yang hukum tu lah. Alright, jadi ada tulis mustasna, ada mustasna pun ada. Mustasna minhu, grup yang dikecualikan tu tak ada. Okay, bila grup tu tak ada, apakah kita nak i'rab dekat Zaid ni? Hukum dia ialah, dia kata ala hasabil awamili, bergantung kepada amil yang memberi kesan kepada Zaid tersebut. Iaitu apa? Amil apa yang memberi kesan kepada Zaid dekat sini? Jadi amil yang memberi kesan kepada Zaid kat sini ialah qoma. Sebab apa? Sebab ma koma tidak berdiri melainkan Zaidun, Zaid. Sebab apa koma? Sebabnya koma kan fa'il. Setiap fa'il mesti berhajat kepada pelaku fa'il. So yang tinggal cuma Zaid saja. So Zaid jadi fa'il. Alright, so kiranya naqis ni dia akan mengeluarkan hukum apa? Dia kata hasabi, mengikut awamili, bergantung kepada amil yang ada dekat dalam ruangan percakapan tersebut ataupun dalam ayat tersebut. Alright, jadi itu secara ringkas lah. Saya dah terangkan detail, so bila semua kita dah faham semua konsep istisna ni, so kita boleh baca. Alright, kita baca babul istisna'i. Jadi ini ialah bab pada menerangkan tentang topik istisna. Okay, wa huruf istisna'i thamaniyatun, huruf istisna
dia bukan maksudlah huruf tu exactly semua huruf, tidak. Dia maksudkan amil ataupun apa ni, adat lah, alat-alat. Okay, istisna samaniyah tu nak ada 8. Wahia hia kembali pada samaniyah. Illa, okay ni pertama. Ghairu, siwa, suwa, sawa, lepas tu sawaun, khola, 6, ada 7, hasya, 8. Okay, this. Okay, jadi dia ikut group. Macam yang saya terangkan, illa kategori huruf. Ghairu sampai sawaan, isim. Okay, khola ada hasya ni, dia boleh dua. Sama ada kita nak i'rab dia sebagai fi'al madhi. Okay, kalau dia fi'al madhi, selepas dia mungkin jadi maf'ulun bihi. Okay, kemudian kalau kita i'rab dia sebagai huruf jar, selepas dia isim majrur. Okay, bergantung pada apa yang kita pilih. Kemudian fal mustasna, jadi dia nyatakan tentang satu persatu, tentang apa mustasna dengan apa. Okay, first diterangkan tentang mustasna dengan illa. Fa mustasna bil illa yunsabu idza kana kalamun tamman mujaban. Jadi mustasna dengan illa, lafaz yang dikecualikan dengan ada tulis istisna illa, maka hukum tersebut yunsabu dinasabkan akan siapa? Huwa kembali pada mustasna. Idza, apabila kana adalah kalamu, percakapan tersebut taman mujaban, seperti yang saya terangkan lah. Jadi ketika lafaz taman, dia sebut taman sempurna rukun-rukun tersebut, mujaban dengan maksud ayat itu positif. Dia tidak ada percakapan nafi dekat dalam kalam tu lah. Nahu contoh, qamal qawmu illa zaidan, telah berdiri oleh kaum melainkan seorang Zaid. Sebenarnya dia Zaid je yang tidak berdiri. Okay, itu satu. Contoh lagi, kharajan nasu illa amran, telah berdiri oleh manusia-manusia melainkan amar. Alright, so jadi dekat dalam kalam ni cukup syarat dia, iaitu ada mustasna minhu, ada tulis istisna pun ada, mustasna pun ada. Lepas tu dalam percakapan ni tidak ada nafi. Okay, sama juga dengan kharajan nasu illa amran. Okay, jadi itu hukum pertama, pernyataan yang pertama. Zakana yunsab, hukum dia mansub. Wa in kana al-kalamu manfiyan ta man jaza fihi al-badalu wa nasbu ala al-istisna'i. Okay, sekiranya ini keadaan kedua, percakapan tersebut apabila percakapan itu manfiyan, dia manfi. Manfi maksudnya dia ada perkataan nafi dekat ayat tersebut. Ataupun dalam kitab lain dia tak sebut manfian, dia sebut ghairu mujab, tidak positif ayat dia. Taman dia tam, bila sebut taman dia cukup tiga rukun ni. Jaza harus, fihi pada mustasna tersebut. Al-badalu badal. Okay, ataupun wan-nasbu, dan kita boleh juga nasabkan dia sebagai listisna. Okay, sama ada kita i'rab dia sebagai badal ataupun kita nak i'rab dia sebagai mustasna. Mustasna mansub. Okay, kalau badal bergantung kepada mubdal minhu dia lah. Mubdal minhu dia rafa', kita kena rafa'. Mubdal minhu dia nasab, kita ikut nasab. Nahu contoh, maqamul qawmu illa zaidun, tidak berdiri oleh kaum melainkan Zaid. So, siapa yang berdiri kat sini? Yang berdiri cuma Zaid je lah. Kan? Sebab kaum, dia kata tak ada siapa pun dari kalangan kaum yang berdiri melainkan Zaid. Jadi Zaid tu orang je yang berdiri. Kalau yang ni pula, kharajan nasu illa amrun, ataupun qawmal qawmu illa Zaidan. So, yang Zaid seorang je tidak yang tidak berdiri. Tapi yang ni dia terbalik pula makna dia. Okay, jadi wa illa Zaidan. Jadi kita boleh i'rab dua, iaitu Zaidun dengan maksud badal, hukum sebagai badal. Illa Zaidan kat sini, hukum sebagai mustasna mansub. Okay, mustasna mansub, fathah li'anu ismu fa'il.
Lepas tu, in kana kalamu. Okey, jadi ini keadaan yang ketiga. In kana kalamu naqis. Sekiranya kalam tersebut, percakapan tersebut naqis. Naqis maksudnya tidak cukup. Rukun iaitu tidak cukup apa. Dia tidak ada mustasna minhu. Alright. Kana adalah hukum mustasna dengan illah. Dia baru cerita pasal illah. Dia belum cerita lagi wairu siwa ni. Okey. Sekarang ni fokus pada illah saja dulu. Okey, jadi mustasna bi illah tersebut dia akan kerana adalah dia ala hasabil awamili, bergantung kepada amil yang ada dalam percakapan tersebut. Alright. Contohnya maqama illa zaidun, tidak berdiri melainkan Zaid. Jadi Zaid ke sini jadi fa'il kepada qama, sebab amil kat sini illa, yang berkuasa kat sini illa qama. Lepas tu wa madarabtu. Okay, ini untuk contoh yang rafa. Dia jadi sebagai fa'il. Lepas tu, madara betul ila Zaidan, tidak pukul oleh daku melainkan Zaid. Okay, jadi amil kat sini, fa'il fa'il kan? Fa'il fa'il, yang di mana dia menasabkan Zaid sebagai mafu'un bihi. Okay, jadi bergantung kepada ayat tersebutlah. Kemudian, mamarotu illa bizaidin, tidak lalu oleh daku melainkan bizaidin, di tepi Zaid. Habis. Okay. Jadi, untuk ini sahaja yang panjang ni kan. Cerita tentang mustasna dengan ada tulis tisna yang illa sahaja. Cerita pasal illa je. Okay. Lepas tu dekat bawah ni dicerita tentang mustasna dengan ghair. Okay. Apakah hukum mustasna dengan ghair? Kita datangkan lafaz pengecualian dengan menggunakan ghair. Iaitu wal mustasna bi ghair wa siwa wa suwa wa sawain majrurun la ghairu. Okay. Jadi, sekiranya kita mustasnakan lafaz satu apa isim yang dengan il ghair, jadi hukum dia majrurun la ghairu, tidak ada hukum lain dah. Itu maksudnya. Contohnya macam mana? Contoh koma, sebenarnya isim yang selepas dia yang akan jadi majrur, tapi yang ghair ni dia akan ambil hukum mustasna. Macam mana tu? Iaitu, okay, kita lihat kepada contoh dia kan. Okay. Sebenarnya ghair, siwa, suwa, sawain, mereka ni ambil hukum mustasna yang ada dekat sini. Okay. Mereka ghair ni yang ambil. Maksudnya yang ambil ialah ghair, siwa, suwa dengan sawa. Macam mana rupa dia? Contohnya macam okay, kita ikut kita buat ikut kategori, iaitu first taman mujab. Taman mujaban, contoh kita sebut qamal qawu ghair Zaidin. Okay, untuk yang mustasna dengan ghair ataupun seumpama mereka, jadi hukum dia majrurun. Hukum mereka majrur. Siapa majrur? Iaitu yang ni. Alright. Zaid ni ialah dikategorikan manusia yang telah dikecualikan dalam apa? Kiranya Zaid kat sini dia ambil hukum dia tu sebagai mustasna lah kan. Okay. Cumanya jadi mustasna dengan ghair, dia akan hukum dia majrur sebab apa? Mudhafin ilaih. Alright. Jadi ghair ni macam saya maklumkan tadi, ghair lah yang ambil hukum mustasna yang bi'illah tersebut. Contoh qama qaumu ghaira. Jadi ghaira ni lah yang jatuh sebagai mustasna dari sudut i'rab. Okay, kita erok ghair sebagai mustasna. Lepas tu hukum dia mansub. Fathah li'anahu isim mufrad. Lepas tu wahuwa mudhaf. Alright. Jadi musannif dia menyatakan mustasna dengan bi'ghair ataupun siwa sawa suwan dengan sawain, mereka ni selepasnya akan jadi ataupun lafaz mustasna
manusia yang dikecualikan tu jadi hukum majrur sebab mudhafun ilaih. Okay, mudhafun ilaih, majrur kasur semua fard. Cumanya siapa yang ambil hukum mustasna seperti mana yang dengan illa ni, yang ambil hukum ialah ghair. Hai, ghaira ni akan berkuasa sebagai dia jadi mustasna lah. Okay. Tapi yang real mustasna, manusia yang dikecualikan, yang dimaksudkan kat sini ialah Zaidun. Manusia yang dikecualikan dalam dalam grup tersebut ialah Zaid. Namun ghaira inilah yang berhukum seperti mana macam kita Arab dengan illa. Sebenarnya ghaira ni yang dihukumkan mustasna. Okay. Jadi ini untuk contoh tam mujab. Kita fokus kepada contoh tam manfi. Sama je juga hukum dia, iaitu contoh tam manfian ataupun manfian taman. Contoh ma qama al-qawmu ghair Zaidin. Okay. Jadi Arab dia sama juga, iaitu okay, jadi dinamakan tamam manfian sebab apa? Sebab dia cukup syarat kan. Ada tulis istisna ada, mustasna pun ada. Okay, ini ada tulis istisna, mustasna. Okay, lepas tu ada mustasna minhu. Lepas tu ada nafi. Ha, cukup syarat. Lepas tu ada nafi, baru dah kategori manfian. Alright, so Arab dia sama juga. Sebenarnya sama je macam mustasna bi'illa. Cumanya yang ambil tempat mustasna tu bukan Zaid. Zaid dia jadi mudhafun ilaih. Bahkan yang ambil tempat tu ghair ni, yang berkuasa. Okay. Walaupun dia tu sebagai ada tulis istisna sepatutnya, tapi dia sebabkan dia isim kan. Okay. Jadi macam mana Arab? Arab dia ialah ma harfu nafi, qama fi'il madhi, qawmu fa'il. Okay, jadi disebabkan dia tu manfi, kita boleh i'rab dua. Sama ada kita i'rab ghaira fathah, iaitu mansub sebab mustasna, dia tu mustasna mansub fathah isim mufrad kan. Okay, sama juga yang kategori kedua ni. Alright, lepas tu boleh juga kita i'rab sebagai ghairu. Kenapa? Ini satu. Yang kedua kita i'rab sebagai ghairu dhammah, dia tu badal kepada qaumu. Okey. Jadi kesimpulannya ialah ghairu siwa sawa dengan suwan dengan sawa, mereka ni yang mengambil hukum sama seperti mustasna bi'illa. Mereka yang ambil. Jadi lafaz selepas mereka, maksudnya mustasna yang sepatutnya selepas mereka ni kan, sebenarnya manusia yang dikecualikan daripada grup tersebut dihukumkan sebagai majrur. Kerana apa? Kerana mereka jatuh sebagai mudhafun ilaih. La ghairu, tidak selainnya. Sama juga dengan naqis. Naqis maksudnya dia tidak lengkap kan. Kita buat contoh ma qama ghairu Zaidin. Okay. Tidak berdiri. Jadi lafaz dalam ayat ni dia tidak ada, tidak ada mustasna minhu. Jadi kita i'rab ghairu. Okay, sebab apa? Sebab bila dia nakis kena bergantung kepada hasabil awamili, bergantung kepada amil yang ada. Jadi fa'il kepada qoma Zaidin mudhafun ilaih. Habis. Okay, ini untuk contoh nakis. Alright. Kemudian kita tengok kepada mansub dengan apa? Mustasna dengan khala. Okay, jadi mustasna dengan khala ada hasyan ni mudah je. Iaitu dia kata kita ya juzu, harus kita nak nasbuhu, menasabkan dia sebagai maf'ulun bihi. Kita tidak menasabkan dia sebagai mustasna, bahkan kita menasabkan dia sebagai maf'ulun bihi. Okay. Jadi maf'ulun bihi nasbuhu ni sebagai maf'ulun bihi, yang di mana khala' al-hasyah ni keadaan mereka sebagai fi'il madhi. Okay. Dan boleh juga kita jarkan mereka, hal keadaan mereka itu dalam rupa huruf jar.
Okay. Contoh qamal qaumu khala zaidan. Jadi zaidan kat sini akan berlaku sebagai maf'ulun bihi. Jadi khala ini dia ada dhamir mustatir huwa kembali kepada qaumu. Okay. Sama juga dengan yang seterusnya. Kemudian kalau zaidan kat sini dia akan jadi isim majrur kasra li'annahu isim mufrad. Right. Khala kat sini jadi kita ingat sebagai apa? Harfun jar. Okay, mamni ala sukun. Sama juga dengan seterusnya. Jadi wa dibaca nahu qawmal qawmu khala zaidan. Nampak? Zaidan wa zaidin. Dia buat dua hukum. Lepas tu wa ada amran wa amrin wa hasya bakran wa bakrin. So, jadi setakat tu saja. Right, untuk hari ini. Thumma qala babula. Allah ta'ala alam. Wa aku lihadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.